Kita kerja.
Siapa nak main main? Yeah.
Satu ke ataupun tak summary je. Summary ya. Okey. Keputusan malam ni TMB dimenangi 5 perlawanan di antara 11. RTM menang 4 di antara 11. Manakala ini 2 seri. Jadi azabnya keputusan keseluruhan dimenangi oleh Tenaga Nasional Berhad. Oh. Mengumumkan tu macam tak nak umumkan je. Boleh sambung makan. Ya, betul. Siapa yang boleh ambil makanan dan minuman, boleh ambil. Tapi kita dah... boleh dalam... Noha? Kita boleh nak ambil. Okey, terima kasih. Thank you. Kalau nak yang masuk, tunggu.